Dasar tidak terlalu bergantung terhadap ekspor produk petroleum membolehkan ekspor negara meningkat sehingga 6.4%, iaitu RM46.14 bilion tahun lalu. Dalam tempoh sama, import negara turut mencatatkan peningkatan 5.3% dari jumlah RM683.02 bilion. Ia sekaligus mencatat peningkatan 5.9% jumlah perdagangan pada 2014, iaitu RM1.45 trilion. Timbalan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Hamim Samuri berkata, negara mengamalkan ekspor produk berimpak tinggi seperti elektrik dan elektronik yang meningkat 8.1% tahun lalu berbanding RM648.6 juta pada 2013. Dalam tempoh sama, negara juga memfokuskan kepada produk pemprosesan makanan yang meningkat kepada 6%. Selain itu, ekspor negara juga tertumpu kepada produk bahan kimia, perkilangan, mesin dan peralatan pengangkutan. Terlepas prestasi ekspor kita ataupun pertumbuhan ekspor Malaysia berkembang sebanyak 6.4%. So, yang penting adalah total ekspor. Of course, petroleum produk affected dengan sebab harga yang menurun. Tapi pendekatan majlis ekspor adalah untuk mengeksport lebih banyak produk lain sebagai ganti atau tukar buat. Walau bagaimanapun, kalau kita tengok tren harga petroleum, harga minyak mentah sekarang, ke arah stable, ada peningkatan yang agak ketara sejak hari ini. Beliau ditemui selepas menghadiri majlis perasmian program Exporters Forum 2015 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Johor Persada. Tahun lalu, negara menerima permintaan ekspor tinggi dari Amerika Syarikat yang meningkat 11% berbanding 2013, selain Jepun 44% dan India 23.9%.